Pembentangan Kertas Kerja 14 yang bertajuk Bai'ah Umat Islam terhadap Saidina Abu Bakar As-Siddiq dan seluruh sahabat Nabi Muhammad SAW telah sepakat untuk melantik Abu Bakar sebagai khalifah. Berdasarkan riwayat ini, Ibnu Mas'ud menukilkan bahawa para sahabat ni keseluruhannya, kesemua mereka, tanpa ada pengecualian lah. Ini macam nukilan. Pada hari kedua lepas Nabi SAW wafat, dah baku bai'ah yang pertama di antara Sayyidina Ali dan Sayyidina Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pembentang kertas kerja seminar ini memungut pandangan yang lemah, kononnya Ali memberikan bai'ah kepada Abu Bakar pada hari itu juga. Sebenarnya riwayat itu terlalu lemah. Sebab dalam kitab paling tinggi kredibiliti di sisi Ahlus Sunnah, iaitu Sahih Bukhari sendiri, ada menyebutkan Fatimah enggan berbicara dengan Abu Bakar sampai wafat selama 6 bulan dan tidak ada bai'ah terjadi ketika itu. Saya ulang sekali lagi dalam riwayat Sahih Al-Bukhari, riwayat dari kitab Sahih Al-Bukhari, fahajarathu falam tukallimhu hatta tufiyat. Fatimah meninggalkan Abu Bakar, tidak lagi berbicara dengan Abu Bakar sampai wafat. Wa asyad ba'da Nabi 6 ashhur. Fatimah hidup sepeninggalan Nabi selama 6 bulan. Falamma tufiyat dafanaha zawjuha Aliyun laylan. Tak kala wafat, suaminya Ali mengemumikan Fatimah di waktu malam. Kenapa waktu malam? Sudah tentu ini adalah wasiat Fatimah agar merahsiakan pengkebumiannya dari pengetahuan Abu Bakar dan Umar. Walam yu'zin biha Abu Bakrin wa salla 'alaiha. Fatimah tidak mengizinkan Abu Bakar hadir untuk sembahyang jenazahnya. Riwayat ini jelas menunjukkan ketegasan betapa Fatimah terlalu marah kepada Abu Bakar. Hakikatnya Fatimah Az-Zahra meninggalkan mesej kepada umat Islam agar merenung bahawa kekhalifahan Abu Bakar itu suatu kemungkaran. Walam yakun yubayi'u tilkal ashhur. Tidak terjadi bai'ah dalam tempoh 6 bulan itu. Jadi terbatallah dakwaan mana-mana orang yang mendakwa bahawa Ali memberikan bai'ah di dalam peristiwa Saqifah. Dari sudut historiografi, keterangan Al-Bukhari ini melemahkan dakwaan bahawa bai'ah Ali berlaku serta-merta pada hari peristiwa Saqifah. Tempoh 6 bulan tanpa bai'ah menunjukkan wujud jurang politik dan emosi yang serius, sekurang-kurangnya berkaitan dengan hak-hak Ahlul Bait yang diabaikan. Jujurkah kita terus memutihkan segala sejarah hitam? Saya tak perlu ulang bai'ah Abu Bakar tidak mendapat restu ramai sahabat terkemuka kerana saya telah bentang secara panjang lebar dalam jawapan kepada Irza Mukhtar di bawah tajuk Sahabat yang tidak berbai'ah kepada Abu Bakar, polemik khalifah menurut syariah, episod yang ketiga. Walaupun pembentang ini cuba sedaya upaya membuat retorik bahawa Ali memberikan bai'ah kepada Abu Bakar, kali ini saya nak kupas tentang ketiadaan restu atau redha dalam hati Ali bin Abi Talib terhadap khalifah buat selama-lamanya. Ramai yang membincangkan sejarah khalifah, tapi mengelak membincangkan persoalan paling asas, apakah bai'ah yang diambil melalui paksaan dan ancaman sehingga terbunuhnya Sa'ad bin Ubadah itu sah dari sisi syariah. Dalam video sebelumnya, saya telah menyanggah Irza Mukhtar dengan membawa dalil adanya paksaan dan ancaman ketika proses bai'ah, sekaligus membatalkan dakwaannya bahawa pembaiatan Abu Bakar itu menurut syariah. Para pembentang yang mempertahankan naratif arus perdana tidak kelihatan menjawab isu hukum bagaimana status syarak bagi bai'ah yang dipaksa. Topik kita kali ini insya-Allah bukan menimbun emosi terhadap tokoh pujaan Sunni tapi menilai hukum. Sepatutnya kesahihan bai'ah bergantung pada syarat-syarat syarak. Jikalau syarat utama kerelaan tanpa paksa tidak dipenuhi, maka kesahihan itu perlu dipersoalkan secara ilmiah. Tuan-tuan boleh buka dalam kitab Sahih Muslim, terdapat riwayat Umar Al-Khattab berkata kepada Ali dan Abbas, ketika Rasulullah sudah wafat, Abu Bakar berkata, aku adalah walinya Rasulullah, iaitu pemimpin setelah wafat Nabi. Kemudian hadis ini menceritakan tuntutan tanah Fadak Fatimah Az-Zahra alaihissalam. Menurut kalian, Abu Bakar adalah pembohong dan pengkhianat, iaitu bohong dalam mendakwa dirinya adalah khalifah dan isu tanah Fadak. Kata Umar, setelah wafat Abu Bakar, maka akulah sebagai walinya Rasulullah, iaitu pemimpin setelah Rasulullah. Menurut kalian, iaitu Ali dan Abbas, aku adalah pembohong, penderhaka dan pengkhianat. Hadis ini salah satu petunjuk bahawa Ali tidak meredai
dakwaan kekhalifahan praktikal Abu Bakar. Saudara-saudari boleh nampak jauh ke depan lagi soal bid'ah yang sering ditakwil sama ada tidak berlaku atau sudah berlaku, apakah terjadi dalam keadaan terpaksa, taqiyah atau maslahat. Inti yang saya tekankan di sini ialah tidak sahih keputusan yang menyalahi hak Ahlul Bait. Hadis ini menguatkan naratif tiada pengakuan dalam hati Ali terhadap dakwaan kekhalifahan Abu Bakar dan Umar. Sebenarnya kalau diteliti dengan mendalam, riwayat ini memberikan petunjuk tiada bai'ah Ali walau sedetik pun. Seorang ulama Ahlu Sunnah bernama Hasan Farhan Al-Maliki, ulama Ahlu Sunnah dari Saudi Arabia. Dalam kitabnya Bai'atu Ali bin Abi Talib fi Dhawi Riwayat Sahihah, beliau menulis syurutus sihhatil bai'ah, syarat-syarat sah bai'ah. Yang beliau nyatakan di sini ialah ayyujibal mubayyi'u ilal bai'ati wala yujbaru 'alaiha. Maknanya bahawa orang yang memberikan bai'at hendaklah menyahut atau menerima bai'ah itu, dan jika dia dipaksa melakukannya, kaedah umum syariah dalam akad mana pun termasuk uqud al-imamah, akad imamah iaitu ketatanegaraan, menuntut keredaan iaitu kerelaan. Paksaan ikrah akan menggugurkan asas kerelaan ini. Prinsip ini digunakan luas dalam fikah muamalat, akad jual beli, pernikahan dan sebagainya. Dalil-dalil syarak dalam Islam bertunjangkan keadilan dan amanah. Meskipun ayat la ikraha fid din, tiada paksaan dalam agama, turun pada konteks akidah. Namun ibrah kaedahnya menunjukkan paksaan bukan asas yang syar'i untuk melahirkan komitmen yang sah. Bai'ah yang menuntut ketaatan dan penyerahan kuasa sewajarnya lebih menuntut kebebasan memilih dan terhindar daripada ikrah, pemaksaan. Inilah isu yang diabaikan dalam wacana popular pembentangan, selalunya tidak menceritakan apakah sah bai'ah secara paksa. Inilah dia kelemahan metodologi. Apabila kronologi dihimpun tanpa menguji syarat sah, maka ia menjadikan wacana sejarah retorik, bukan fiqh siasah. Ini yang bahaya tuan-tuan sekalian. Agama ini berdiri atas kebenaran, bukan kehebatan naratif. Jika bai'ah tunjang legitimasi kuasa diambil dengan paksaan, kita mesti berani bertanya, apakah itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau itu sekadar realiti politik yang dinormalisasikan? Sampai jumpa lagi dalam episod akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin. Kami menangis di jalan sunyi, di Gadirhum mengingat janji. Wahai Ali, cahaya abadi, engkau pemimpin yang dilupai. Ya Rasulullah, kami merindu warisanmu hilang berlalu waktu. Di bawah pohon sejarah berdarah, Saqifah tinggal luka dan marah. Ya Rasulullah, kami merindu warisanmu hilang berlalu waktu. Di bawah